Saya tak suka cakap pasal politik. Saya tak suka hentam-hentam parti-parti lawan. Cuma saya cakap satu je. Bila orang tanya kenapa saya bersama Tun, setakat ni Tun tak pernah lagi didakwa di mahkamah. Itu saja saya cakap. Kalau dia nak dakwa Tun, dah lama dah dia dakwa Tun. Tu semua cakap-cakap kosong je daripada apa ni, PMX Madani. Tu je, senang, saya tak cakap banyak. Saya kata Tun bersih setakat ni. Kalau betul Tun buat apa yang dikatakan, apa yang dituduhkan oleh orang-orang lain tu, dah lama dah Tun dakwa. Tu kenapa saya setia bersama Tun, saya menyokong perjuangan Tun, dan ini adalah perjuangan saya dan juga untuk orang lain. Thank you, Puan.